Sampai bila kami perlu tanggung rugi? Itu soalan dan keluhan peniaga kedai makan dan restoran di sekitar Melaka yang terjejas dek kekurangan bekalan tepung gandum bersubsidi di pasaran. Bukan setakat itu, peniaga mendakwa penjualan tepung tanpa subsidi pun dicatu sesetengah peruncit atas alasan kekurangan stok. Mereka mendakwa kebanyakan peruncit membenarkan peniaga kedai makan membeli sebanyak 2 paket atau 1.6 kilogram sehari. Ekoran krisis berkenaan, ada yang terpaksa menutup operasi perniagaan lebih awal. Tepung sekarang susah. Saya nak meniaga ni pun nak cek tepung pun susah. Terpaksa beli tepung yang mahal. Nanti bila kita jual mahal, orang kata mahal. Tapi benda tu tak ada. Telur pun susah, minyak pun susah. Saya pun tak tahu nak cakap macam mana lagi. Pelanggan-pelanggan saya yang datang ni pun ada masa pun marah dengan saya. Tengah hari saya dah nak tutup kedai. Sebab saya dah tak ada badang. Begitu je dengan tepung. Rasa tepung pun macam saya nak jual jenai pun saya rasa menghadapi masalah jugalah yang belum ni. Dan menurut seorang peniaga runcit pula, Muhammad Nazri Muhammad Nur, 44 tahun, mendakwa pihaknya tidak mendapat bekalan tepung bersubsidi sejak 2 bulan lalu. Katanya pihak pengilang dan pembekal memaklumkan tepung bersubsidi kehabisan stok menyebabkan bekalan tidak dapat disalurkan kepada peruncit sepertinya. Dan tepung subsidi itu memang agak lama dah. Kita tak dapat dah 2 bulan dah lah. Kita tak dapat daripada pembekal. Pembekal sendiri pun tak dapat daripada pengilang katanya lah. Tapi kalau kata tepung tu putus, memang tak putus sebab tepung-tepung tanpa subsidi ni memang ada, sentiasa ada. Tinggal lagi di luar kemampuan peniaga lah kalau gunakan tepung-tepung jenis yang macam tu. Baru-baru ini, Kementerian Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN SCP Melaka menolak dakwaan berlaku kekurangan bekalan tepung gandum dalam pasaran di negeri berkenaan. Pengarahnya Norena Jaafar bagaimanapun berkata, isu gangguan bekalan tepung gandum mungkin berpunca daripada sikap pengguna yang terlalu obses dengan sesuatu jenama tepung bersubsidi.